Enang sambat tapi tak ada benda pun kan Dia main demi Malaysia lah At least hafal lah lagu negara aku Itu Naturisasi ada IC Malaysia Tak menjanjikan dia tempat Automatik dalam skor Rimah Malaya Ini ini confirm-confirm kena troll lagi Sebab aku tak excited sebab aku Aduh kena troll lagi Malaysia kena troll lagi hmm. Setelah kita ditroll oleh Josh Brohill Kita ke topik yang kedua Sekarang ni uh, International break dah nak dekat Aku rasa starting 17 March ni So kita ada kelayakan lebih you penting Untuk Malaysia ada lebih penting lah Untuk kelayakan Piala Asia 2027 20, uh, Di Arab Saudi So of course kita dah dilantik jualan baru. Peter Klamoski Klamoski Apa soalan saya sebut? Tak nak Ya kau yang sebut Peter Klamoski Okay untuk korang berdua sekarang ni kan tengah kecoh Bila uh, TMJ kata okay kita akan ada revolusi hmm. Dengan dia dah bawa masuk kos baru, yes. Sir. technical director baru, siapa lagi? CEO, baru. CEO baru. CEO CEO baru. baru. Lepas tu dikabarkan akan ada maybe 6, 7 8 orang pemain warisan. Pada permulaan kau tu bila kau dengar revolusi yang apa yang TMJ buat ni, apa pandangan kau dulu lah? uh, sebagai so fans, of course lah kita excited bila ada revolusi macam ni. Uh, sebelum ni pun kita pernah berlaku revolusi zaman Cimangol. <laughs> sama ada profesor apa <laughs> Nello Vigada. Itu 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 dari bawah 16 17. Zaman TMJ menjadi presiden itu ya. pun digembar gemburkan sebagai satu revolusi dan sekarang ni ada revolusi si, ya, wave lah. kedua lah. Hmm, wave kedua. So kita agak excited um, dan sebenarnya memang kita harapkan itu baik ah. Ha. Aku rasa ialah isu sekarang kan, um, call up tak keluar, list call up tak keluar lagi friendly match tak announce lagi betul, betul. sebab kita akan lawan Nepal, Nepal, pada 25 Mac yeah. dah tak lama dah tapi dalam tempoh 3 minggu setakat ni tak keluar tak lagi benda tu semua eh. tak ada, tak nampak apa-apa sembang warisan je kita sampai kena kena, kena stop, kena troll lah dengan warga ni seberang ah so, So um, aku aku percaya benda tu di dalam proses dan kita kena mengikut tata kelola tata cara government sekarang ah Jabatan Pendaftaran Negara mungkin ada beberapa isu documentation ke something yang diorang perlu finaliskan. Mm. Mungkin itu yang menyebabkan kelewatan untuk announce player uh, call up player. Itu aku rasa lah spekulasi aku sendiri ya lah. mm. Mungkin disebabkan itu uh, FM nak tunggu, mungkin disebabkan tu FM nak tunggu nak tunggu supaya semua, settle semua dah dulu. settle baru umum Ah, baru umum kalau dia orang umum sekeras sengar keras sengar-sengar kera, macam -sengar, tak cantik tak pula kan dah poster pun kena kecam <laughs> kan sengar-sengar tak cantik so tunggu confirmation sama ada warisan tu dapat ke tak baru dia orang akan announce lah aku rasa macam tu lah kau Azwan macam apa pandangan kau bila dengar revolusi yang dibuat ni? dari segi revolusi yang uh, saya nak cerita TMJ dengan FAM lah kan buat uh, pada aku uh, agak menarik Uh, kalau dari segi pelantikan-pelantikan yang kita tengok tu uh, bukan calon-calon orang ha, yang kita lantik. So aku excited lah nak tengok uh, kita punya perkembangan macam mana pula next step next step ni cuma aku pun tanya juga eh bila ni kalau nak keluar apa semua kan sebab yang ni sebab buat lantik tu semua dah awal lah dah settle. So bila fikir apa yang kau cakap tu betul lah. Uh, Cik. Cik, aku dah <laughs> tahu apa aku. Kau ni. Uh, dia settle semua. apa apa nama? Uh, dia settle semua. Lah, semua benda. Dia settle semua lu baru announce tapi kita tengoklah. tengok kah, kalau tak ada list-list nama yang kena troll lagi. Kah? Troll lah memang kena troll lah. Oh. announce lambat tapi tak ada benda pun kan. Uh, dari segi macam kalau oh, macam Oh, standby. Uh, sepatutnya benda tu kena cepat juga ah. pun kena buat kerja cepat ah. Kalau tak kalau tak ada uh, friendly match lagi lagi kena kecam. Aku rasa nah. yang sangat pressure sekarang ni adalah tim dalam revolusi tu lah. Hmm. Macam head coach, CEO, CEO. TMJ terutamanya confirm tengah pressure ni sebab orang letak lah high expectation kan. Lagi-lagi bila TMJ, boleh cakap TMJ lah, hired orang yang macam bukan nak cakap tak prolific dia tak tak ada result sebelum ni tak oh. nampak benar -benar. sebab contoh Peter Klemovski kan Betul lah aku sebut nama dia. Betul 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 <laughs> betul. betul, betul, <laughs> betul, betul, betul. <laughs> uh, kalau perasaan dia tak ada pun. Dia cantik kan. Uh, tak uh. Sebagai main uh, head coach. Uh. So itu something yang kita nak look forward lah. Tengok sama ada dia boleh ke tak untuk capai expectation kita which is membuat uh, DNA Harimau Malaya yang sebenar yeah. dan mencapai kejayaan lah. terutamanya misi sekarang ni adalah layak ke Piala Asia yeah. yeah. Okey, yeah. okay. okay. <tid> kalau kita tengok sekarang ni, uh, of course kejayaan paling dekat negara seberang lah. bila tengok dorang orang bawa pemain luar Kau pandai eh, tadi kau <laughs> attack Fajariti, sekarang kau palcing pemain sebelah Mumpat banyak eh Maksudnya, Indonesia tengah doing well lah Yes, yes. boleh dikatakan on the right track untuk layak ke Piala Dunia So, ada setengah fan kata, uh, adakah kau setuju dengan pendekatan yang bawa pemain warisan ni mm. kat luar ni, main kat Malaysia, benda yang baik ataupun uh, ni adalah short term result yang kita perlu buat? Apa pandangan kau? Ada macam perdebatan lah kat social media sekarang ni. Kenapa nak kena bawa orang luar? Kenapa nak GT2 ni? Aku rasa itu adalah salah satu proses untuk kita improve lah. Kalau... Seingat ingat akulah kalau dulu Jepun, kuasa okay. selatan pun dia start dengan naturalisasikan play, uh, player juga. Okay. Sebelum diorang dapat membangunkan bakat muda diorang sendiri. Yeah. So aku rasa Malaysia pun follow the process yang sama yeah. lah which is untuk short term kita yeah. dapatkan naturalisasi, dapatkan yeah. player warisan, tapi in the meantime kita juga membangunkan akar umbi kita juga. Baik yeah. perbaiki sistem supaya in the future di long term kita dapat Player-player muda... Player-player kita sendiri lah... Yang akan main dalam sku Harimau Malaya... So aku rasa itu... The process lah... Basically trust the process lah... Trust the process... Betul-betul... Kalau macam aku... Uh, uh, mungkin ini adalah salah satu... Faktor short term punya ni... Dia boleh jadi short term... And then dia boleh jadi long term... Kita tengok pada... Persaingan player-player kita pula... Player-player kita pula... Macam mana... Mereka nak, nak ke tak bersaing... Uh, dengan player-player warisan kan... Uh, kalau player-player kita berfikir oh aku kena bersaing Kena bersaing mm -hmm. untuk untuk dapatkan tempat dalam uh, skuad kebangsaan. Uh, itu boleh jadikan long term punya uh, apa uh, projek. Uh, at least bila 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 long term punya projek tu kita nampak ah akan ada ada bakat-bakat muda yang boleh diserapkan dalam skuad kebasaan. Dia tingkatkan persaingan ah, dalam tingkat, tingkatkan tingkat. persaingan. Kau excited dengan pemain-pemain yang aku rasa dia kata ada 8 pemain eh? Ya yep, yep, main dekat uh, uh, apa Europe Europe. Uh, oh, Akashula great apa tapi kau excited ke ataupun kau rasa macam biasa-biasa. Hmm. Setelah kita ditroll oleh Josh Brohill. <laughs> <laughs> uh first first day aku percaya dengan aku nak cakap aku percaya dengan TMJ sebenarnya <laughs> sebab TMJ dah buat dah buktikan dekat JDT. So apa yang TMJ announce ke apa kita nak tanda Terpaksa percayalah, sebab dia dah ada track record yang baik lah. Baginda dah ada track record yang baik. Takut orang marah aku, dia dia dia, mm. ingat aku siapa eh. Kan? <tutututust�ệc> so, perfect. Sorry sorry sorry. So, kena kena basically TMJ tahu lah apa yang TMJ buat. Dan, player-player yang dibawa tu mungkin dah 해주kan, memang proven lah. Memang terbukti documentation ada. Tak yeah. macam media-media <laughs> yang viralkan tu lah. <laughs> yang tak ambil daripada FM ke apa. Yeah. so, apa yang TMJ buat pun mungkin dia dah dah, dah squad kat. Dah buat kerja tu lah. Mm. So, maybe ada something lah untuk sekolah Harimau Malaya. Kalau macam aku, aku tak excited lagi. Sebab tak tahu. Sebab aku tak dengar ah, langsung yes, tu nama-nama dia. Kalau macam aku, aku tak excited lagi. Sebab aku tak tahu. Selagi aku tak tahu siapa dia. Siapa player tu. Selagi tu aku tak excited. Kalau tengah rumah-rumah siapa semua. Ah, ini, ini, konfirm-konfirm kena troll lagi. Ha, sebab aku tak excited sebab aku, aduh, kena troll lagi. Aisyah kena troll lagi. Ha, itu. Kalau eh. dah keluar list tu, yes. Ha, baru excited. Tapi macam kurang ada ke, um, macam nama-nama yang korang rasa, mungkin dia, mungkin dia yang akan jadi next player warisan? Ya, kita orang dah sampai dah tak keep track lah. Siapa, asal siapa datang, kita orang... Okey ke? Yeah. Asalkan dia boleh bagi sumbangan kepada skor Rimah Malaya. Lah. Yeah, yeah. Sebab kalau kita petik nama-nama pun kita macam betul ke ya Betul then? ke? Ini daripada media yang ni check out. Tapi betul. TMJ tak check apa-apa pun. Betul, betul. Lah. So tak boleh nak check out lah benda ni. Yang penting kita harap Siapa-siapa yang main tu main dengan jiwa, main lah. main Tunggara demi Tunggara lah. negara lah. Walaupun dia baru naturalisasi ke baru play, baru datang sebagai player warisan ke, betul. dia main demi Malaysia. Lah. At least hafal lah lagu negaraku. Itu <tuk> Betul. Lah. <tuk> <tuk> at at least lah. <tuk> at least tu benda besarlah. At least boleh lah cakap terima kasih. <tuk> ha okey lah. <tuk> okay of course Klamus. aku rasa Peter Klemoski, betul lah Klemoski Aku rasa KPI dia adalah layak ke Piala Asia. Betul hmm. sebab dalam group kita kalau ikut secara logik ah bukan dah bandar Rendah Nepal dan uh, juga siapa uh, di, satu lagi Vietnam, Vietnam, Nepal, Nepal dengan Laos ah. Laos eh. Ah betul Laos. Laos eh. So kita bukan bandar Rendah Nepal ah, dengan Laos eh. Of so, course persaingan kita memang uh, dia dah sebab juara kumpulannya layak ai memang yeah. Yeah, yeah, KPI itu yeah. sangat yeah, yeah. besar. To, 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 to. So bila sekarang ni kau tengok ujian Peter ni sebenarnya uh, dengan sekarang ni macam dia senyap. Hmm. Uh, uh, friendly pun tak ada nak umumkan padahal dah nak start ni a Kliner FIFA ni apa pandangan kau sendiri dia lah sebenarnya tahu cakap tadi aku rasa diorang tengah pressure sekarang ni uh, sebab benda semua macam tak finalize lagi so um, in the worst case scenario mungkin akan pakai player sedia ada lah hmm. so aku tak sempat lagi warisan punya dokumen uh, tak tu tak boleh jadi juga tu sebenarnya untuk bulan march lawan nepal ni tapi kalau tak sempat aku percaya squad sedia ada yes. which is squad yang piala asia sebelum ni squad piala campur tuh. squad piala ff aku rasa cukup lah memadai untuk Menewaskan Nepal hmm. Sebab katanya First match lawan Nepal ni Sepatutnya main dekat Nepal Setelah, tapi, tapi ditukar ke selesai. Malaysia kan hmm. Selesai So mungkin kita ada Home advantage tu Main pula di Di bulan Ramadan yang Diberkah Diberkati <laughs> <laughs> So insyaAllah uh, Ada result yang positif ha. hmm. uh, Okay Kalau contoh Kalau tak sempat uh, Nak panggil pemain-pemain Warisan yang sedia ada Tapi untuk Liga sekarang ni Siapa yang kau nampak Yang at least Boleh dipanggil Ataupun diberi peluang Untuk beraksi Bersama skuad Harimau Mulya Simanjai sebab so, apa tak silap aku semalam Semalam lah Apa Peter Klamuski Dia turun training Dia, dia, dia tengok kan. uh, training KL kan Jarang-jarang berlaku ha, uh, tu Sebab dengar-dengar <tuk> pun macam Ada beberapa player KL sendiri yang menarik perhatian dia kan? ha, Aku aku dengar juga Antaranya Hakimi Lepas tu uh, Zafri Yahya kan ya, ya. So aku rasa itu antara player-player yang memang dah sedia ada ya, dalam Skot Arimah Malaya ya. So dia just follow up je lah performance diorang kan Um, aku pun percaya yang Player-player yang akan dapat call-up Player-player yang main Pengalaman Piala ya, Asia, ada pengalaman haa, ya. Yang ada pengalaman Dan Piala uh, Piala FF lah So Antara player-nya Macam tu lah Safawi, Arif Aiman confirm Cuma ni lah Not so inside <laughs> Dia nak main dengan Malaysia lagi ke tak ni? So, dia sekarang 39 kan? 39. Sebab 39. Dekat JDT dia agak Prolific pro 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 lah Sebab perform. dia jaga defensive midfield JDT kan? So aku, aku rasa kalau dia ada Mungkin dapat bagi Bagus lah untuk general Di film H. ah Di hmm. Malaya kan okay. Tapi tak tahulah Dia boleh main ke tak Dia nak main ke tak ha, Itu decision Atau dia Atau diberi main ke tak <laughs> Itu dua benda yang berbeza <laughs> <laughs> Jangan panas ni lagi Okay so, so untuk engkau lah Of course Err uh, aku rasa memang Vietnam pun dia dia tahu apa projek kita nak buat sekarang ni. Ah uh, dengan projek warisan lah pemain-pemain yang yang dibawa masuk. Aku rasa dia dua hanya ada seorang kan eh? pemain, pemain uh, striker ini. dia tu. Dia injek uh, kan. Tapi dah injek. Uh, kan? Injek uh, Aku mungkin 6 di, bulan juga tu nak recover. Di, di di home itu. dia orang dua orang boleh dapat main. So apa pandangan kau sendiri ah? Let's say tiba-tiba projek ni gagal tak kita tak layak belas ya. Kita sekarang ni pada aku ah uh, untuk grouping tu yang kita tengok yang betul-betul boleh Uh, beri saingan uh, Yanamah of course lah hmm. And Tapi Kadang-kadang kita nak kena tengok balik uh, Kita punya team sendiri Tengok macam Piala apa itu AFF, AFF, AFF kan? Kacau main Lawan <laughs> dengan Kumboya Lawan dengan Timor <laughs> Leste Kacau betul, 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 betul. So Aku risau Kita Str -struggle, lawan benda, uh, uh. struggle lawan Nepal Struggle lawan Nepal dengan eh? Laos Laos pun boleh tahan sekarang ni. Betul betul dia pun uh, dengar. pun dah, dah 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 ni dah dah improve, dah, lah. dah improve lah dia punya uh, team. So kalau nak tengok kan aku yakin kalau kita back kepada kalau tak dapat uh, player player uh, warisan belum ada lagi aku pun ada pandangan macam tu juga aku rasa tak sempat kan tak sempat lah uh, sebab aku jat, rasa macam tak sempat. Ah uh, jangka masa tu agak cepat agak pendek. So kalau guna player -player, uh, player player yang sedia ada. sedia ada yang perform untuk Sebab hari tu kan Banyak tim yang tak lepaskan kan hmm. Tak lepaskan untuk Sebab bukan dalam kalender kan So kali ni kan dalam kalender Aku rasa Tim-tim perlu bagi kerjasama lah Untuk lepaskan player-player yang perform hmm. uh, Aku rasa boleh lah ya, InsyaAllah boleh hmm. tapi aku rasa Malaysia setiap, setiap tahun ada masalah cycle lah. Sebab yes, kalau sekarang kita mengharapkan Romel Morales. Tapi Romel Morales pun ramai, tak, lah, jajar tak jajar ada raya. permainan pula. Yeah. Lepas tu ada Paulo Jose. So mungkin Paulo Jose yang akan carry sebagai striker lah. Betul. Tapi aku percaya yang akan carry skor Arimah Malaya still Arif Aiman lah. Yeah. Betul. Betul. So itu harapan kita lah. Pada soalan untuk national team? Hmm, soalan. Tak <laughs> tahu. <tak. laughs> okay, uh, mungkin last lah. Of course, uh, aku rasa insya Allah dalam minggu depan kau rasa akan diumumkan. Adakah kau hmm. setuju berita kau sekarang ni dia kena dengan skuad yang sedia ada, perlulah memang yang skuad PLAsia, skuad LFL hmm. Tapi dia perlu add-on pemain-pemain muda yang Mungkin macam Fergesteni Abu Khalil sekarang tengah hmm. duduk dekat Muhammad Abu Khalil mungkin, uh, macam Gabriel Nistero, walaupun dia tak adalah muda Tapi dia still main dekat PLMFL Perlu dipanggil untuk beri pendedahan Sebab lawan yeah. Nepal bukan daripada rendah guys yeah. tapi Inilah peluang uh, dia orang okay. Tiga mata, tiga mata pertama kena dapat Kalau pemain-pemain tu ayat. tak ada, nak blaskan dengan pemain-pemain bawah 23 lah Aku rasa kalau nak cukupkan tim, ini the right time lah untuk bawa juga player muda. At least duduk dekat sub pun okey, At least mereka dapat pengalaman Train, uh, training, training, dengan squad senior Rimau Malaya kan. Betul. So ini the right time. Uh, player-player macam Fergus Trainee macam kau sebut tadi lah. So orang at least adalah peluang main dengan senior-senior orang. -senior kalau tak, bila dah ada player warisan, naturalisasi yang 7-8 orang, tinggal Betul. berapa je slot Betul. untuk player-player muda ni. Betul. So, kalau tak ada inilah peluang untuk dia orang. Yes ah. Kau rasa Zain? Kalau macam aku a uh, perlu lah. Perlu untuk beri pendedahan kepada player, player yang muda ni untuk berada dalam uh, squad sebab nanti kita punya pro projek kita ni <laughs> kita nak panggil warisan dia ni kan <laughs> ha, sebab Kisah nanti 8 orang uh, orang, ramai, mana pula tempat yang nak kita nak bagi untuk player-player muda kan uh, dekat situ ada pro and con dia lah dekat situ uh, kalau tak ada player, uh, player warisan perlu perlu perlu, perlu lah letak ya eh, muda. aku nak tanya sebab tadi aku teringat uh, ya, macam apa uh, Kai pernah cakap tadi uh, kalau nak teruskan projek untuk long term dan short term ni perlu ada uh, apa uh, kesinambungan daripada short term pergi ke long term contohnya macam tadi uh, kita akan pakai player warisan yang instant ni dalam masa contohlah kita ambil 10 tahun dan kita tiru macam apa yang Jepun dengan Thailand buat kan dan selepas tu kita akan gunakan terapkan tarik Balik masuk player-player uh, muda yang kita dah develop eh, macam yang tadi okay. Kau rasa adakah Malaysia ni masih lagi uh, Masih di dalam landasan yang betul untuk develop player-player muda ni Untuk carry tempat player-player senior ni yang akan datang Sebab kalau ikutkan um, Kita cuma yang liga-liga untuk player muda ni ada, ada Presiden dengan Belia yeah. dan my juga PLMFL kan dan dengan dengar cerita Piala MFL pun akan datang nak ditutup hmm. dan uh, Liga Perdana uh, balik. Dia Liga Perdana uh, dan budak-budak ni semua dalam Piala MFL ni akan di hilang tim. Hilang uh, tim tak, ataupun masuk ke tim-tim lain. Adakah dan itu juga menunjukkan macam tim liga kita sendiri tak ramai tak, tak banyak tim tim lah. kan. ni Betul. pun dengan cerita ada 2 3 tim nak tarik diri lah, you pun nak lah. <laughs> terhadlah pemain-pemain ni nak pergi adakah Betul -betul kita bagus. masih di Malaysia ni di, Liga. di landasan yang betul untuk macam apa yang kau cakap tu. Aku rasa untuk sistem akaun B lah aku cakap hmm. eh. Aku rasa tak masih lagi tak betul-betul solid lah, tak betul-betul pantap. Hmm. Banyak lagi ruang untuk kita improve uh, sistem akaun B kita. Benda tu peranan tu adalah peranan, aku rasa peranan MFL sebagai pengelola Liga untuk hmm. bagi uh, peluang. peluang, space kepada player-player ni untuk berkembang dan juga peranan kelab-kelab dalam Malaysia ni lah untuk membangunkan player-player muda orang. Bukan setakat beli player senior import dia setakat tahu kan. Budak-budak muda -budak -budak pun kena bagi peluang lah. Okay. So, ka, tapi benda tu tak nampak sekarang ni hala tujuannya hmm. So, Itu uh, tanggungjawab dia orang lah yang kena improvekan benda ni. Dan sebelum ni kita ada NFDP, AMD apa semua kan. Okay. Tapi kita nampak pun sekarang macam uh, Development tu pun macam tak, tak memberi, memberi ha, tak memberi impact sangat kepada hari ha, bola sepak Malaysia. Ha. Hmm. So itu antara Perkara yang perlu diberi perhatian serius Oleh kerajaan okay. Ataupun FAM, FAM selaku yeah. Badan Bola Sepak Malaysia okay. Supaya kita punya Development ni Tidak semata-mata untuk short term okay. Ada long term lah. Macam kita cerita tadi Nak follow Jepun Korea yeah, kan yeah, yeah. Uh, Follow lah betul-betul Apa yang Jepun dan Korea buat okay. Follow betul. Belgium buat lah apa Semua mm. tu kan Follow Benda tu dah terbukti berkesan So mm. kita just Follow tambah baik Dan uh, Low class kan je apa keperluan dalam Malaysia Setuju setuju Okay last time lah, pasal national team yeah. uh, Of course sekarang ni uh, FAM dah tak buat program naturalisasi ni mm. Kelab yeah. ni yang boleh buat lah Kalau cukup mm. 5 tahun kelab boleh jadikan dia mm. Sekarang so, so, aku dengar, dengar memang ada nama hmm. Hidalgo Gigi Jodemintah Dengan Rafael Vitor Dan memang boleh nak cukup 5 tahun Adakah kau setuju dengan player-player ni dibawa Sebagai short term dengan 5-5 lima -lima nama Atau kau pilih 2-3 nama je kalau aku uh, Yang aku tengok sekarang ni Yang masih on form uh, Ketanusan Bersed uh, Bersen lah Bersen lah Sebab dia Dia walaupun Umur dia pun dah meningkat Tapi uh, Dia masih perform lagi Betul dia perform uh, That season Dia sangat-sangat perform lah Uh, dia pun boleh bersaing dengan striker-striker dekat JDT yang lain kan. So chemistry-chemistry dia dengan Ari Heman kalau untuk short term tu uh, sangat diperlukan lah pada aku. Uh, at least bila dah ada dia, dia diserap uh, jadi player negara chemistry dia dengan Ari Heman tu boleh lah bagi something dekat dekat negara kita dekat dekat stok kebangsaan. Lah aku rasa dekat malaysia dia dah ada dah garis panduan macam mana nak bagi ic dekat individu tu so as long as individu tu menepati kriteria untuk mendapatkan ic malaysia so dia dapatlah Kerajaan malaysia dan untuk mendapat call up Dekat sekolah harimau malaya dia berbalik kepada performance semasa dia lah walaupun dia naturalisasi ada ic malaysia tak menjanjikan dia tempat automatik dalam sekolah harimau malaya ada berbalik kepada prestasi so uh, bila dia orang ni Beramai-ramai dapat IC Malaysia Aku rasa dia meningkatkan lagi Pool of player yes, kita lah yes. uh, in, in that sense lah Tapi belum tak, tak cerita lah pasal immigration lah <laughs> Benda semua tu <laughs> Tak cerita lah Kita cakap pasal bola sepak lah So Dia bagus dari, Daripada part tu lah Meningkatkan pool of talent Meningkatkan competitiveness Untuk mendapatkan hmm. uh, Seluar dalam team So itu Perkara-perkara itu yang kita tengok uh, Macam tadi Bila kau cakap bila pool player tu semakin ramai dan pemilihan player tu memang Peter sendiri, Peter Kolmowski akan pening jugalah nak tak, pilih siapa tak. yang player yang dia suka kan. Cumanya dengan lambatkan player-player macam ni, macam mana player-player muda kita nak masuk bersaing sebabnya kalau kita tengok berapa ramai, berapa kerat je player kita yang tempatan ataupun yang bermain di Liga, di Liga Malaysia ni di export keluar. Hmm. Aku rasa setakat ni yang paling latest yang kena export uh, Fergus Stanley, Lee uh, Muhammad Khalil dan kalau yang ada yang sebelum ni yang lama pun Lukman Hakim dengar-dengar pun cerita dia nak balik. Ah. Uh, itu itu topik nanti lah. Uh, itu yang aku sedikit membimbangkan lah bila uh, peng, tiada, tiada play play baru yang untuk di export keluar. Walaupun yalah, ada je tawaran yang aku dengar uh, play-play kelab-kelab hmm. luar ni ada ada offer tapi apa yang sebab penyebab kenapa boleh-boleh kita ni tak nak berpindah keluar? Aku uh, kan kau. Ah, sila. Jadi sebab kita dah nampak contoh. Ah uh, nampak contoh-contoh Satanic player yang kita bila keluar balik, hmm. keluar balik kan hmm. tak ada apa-apa ya. Hmm. Ah uh, macam kita kata kita nak sembang topik untuk Rohman, Ahmad Hakim. Ah uh, pun kat situ pun dah jadi contoh. Mungkin dekat situ player pun sekarang ni berhati-hati. Kan daripada dia dapat jaminan uh, game time dekat dekat kelab dekat dalam Malaysia bila keluar tak dapat so kita tak nak macam tu uh, itu salah satu faktor lah pada aku salah satu faktor uh, player berfikir panjang lah hmm. kalau tak nak pergi berkelana dekat luar hmm. mungkin salah satu uh, faktor lain mungkin dari segi uh, environment ataupun dari segi gaya hidup kat sana hmm. macam mana semua lah. dekat situ pun set faktor lah aku rasa Liga Malaysia sekarang ni bukan level sebagai Liga eksport player lagi jelah tentu. Aku rasa kita betul, masih betul. lagi di level development. Kita betul. sendiri main dalam Malaysia pun tak stable lagi. Eh. Kelab pun masih tak bayar gaji. Hmm. So kita aku hmm. sebelum sampai masa nak fikirkan ah, tapi... player ni pergi hantar kat luar, belum sampai orang luar pun tak mana Tak. Ni. Memang tak kisah pun player-player Malaysia ni. Betul. So apa yang perlu sekarang ni dalam 3 ke 4 tahun adalah stabilkan liga Malaysia sendiri, establishkan dia sebagai satu liga yang professional yang sebenar. Selepas tu mungkin baru kita boleh fikir macam mana caranya untuk kita menjadi liga peng player-player kepada liga-liga at least uh, liga serantau kita, Indonesia hmm. ke, Singapura, hmm. Thailand ke. Hmm. But itu aku rasa itu dah level kedua lah. Level pertama pun kita masih struggle lah. Betul-betul. Aku tambah sikit macam kata uh, dia tu. Dia, dia berbalik pada peringkat akumbi sendiri lah. Hmm. Kita pada aku, kita kena restart balik kot. Hmm. Kena restart balik maksud aku sebab kita tengok kalau macam budak-budak ni main power kan. Ha, kita tengok wish ada sampai luar negara semua yeah. menang sana-sini mm. tapi bila dah peringkat umur belas-belasan tahun dah eh tak ada lah hilang, hilang lah kan? so itu berbalik pada uh, faktor uh, pihak yang perlu bertanggungjawab lah uh, untuk squad-squad player, player ni macam mana nak development nak, system nah, eh, tu lah masih hmm. lagi belum solid lah. so, lagi tak, kalau tak solid macam mana kita nak export kita punya player kat luar kan so okay. tu lah uh. okay. last untuk soalan national team uh, aku boleh teringat of course dia jadi isu sekarang ni bila Pemain, pemain warisan ni mm. panggil balik main dekat liga. Ah okey ah, Contoh aku rasa aku kalau pendapat aku sendiri aku tak setuju lah bila ada contoh mungkin Muhammad Noah Lil mm. datang uh, main uh, dekat Selangor mm. aku cakap patut kau stay je main kat luar hmm. Ya, pendedahan tu lebih berbeza sebab mm. aku pernah aku pernah interview dan tanya Datuk Ong Giswi sebenarnya dia kata mm. Apa beza pemain warisan kita dengan pemain warisan luar? Datuk Gisui cakap dengan aku, aku ingat lagi. video tu ada lagi. Cuba bandingkan pemain warisan Indonesia dengan Malaysia. Diorang main dekat mana? Hmm. Itu dah jawapan dia. So apa pandangan kau? Adakah biar nanti pemain warisan baru yang datang ni, dia dorong terus stay main kat luar tak apa, jangan balik. Betul, lah, aku setuju dengan kau. Aku pun agak kecewa bila kita ada player warisan yang asalnya main dekat luar tapi bila dapat jadi player warisan dibawa balik main dekat Liga Malaysia which is dia macam langkah ke, lah. ke belakang ah. Ha, ha. Itu pun aku tak faham Kenapa berlaku macam tu Tapi mungkin ada faktor-faktor Yang kita tak tahu lah kat belakang Keuangan kan? ke Faktor hmm. keluarga dekat sini Nak jumpa nenek ke <laughs> Apa So mungkin kita tak tahu Tapi Pada aku itu satu langkah Ke belakang lah ha, Supposedly Player kita ni Lebih banyak Berada di luar lah Supaya Dia dapat pendedahan Experience di luar Dan bawa balik Dalam Sukut Harimau Malaya Aku sama juga Aku agak tak setuju lah Kalau Player warisan Yang dah Main dekat luar Lepas tu balik kat Malaysia macam kaya cakap dia kita ni ha, dia dia balik uh, ni turunkan je punya ni lah standard lah hmm. turunkan je punya standard uh, kalau main kat liga Malaysia kau nak apa nama kau panggil apa apa turun kat ah uh, kompetitif tak cukup lah. Ha. Uh, ha. yes yes uh, okay. okay guys, itu untuk topik yang kedua Kita akan bagi topik yang terakhir uh.